I just had to let you know you're. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada pendengar-pendengar di luar. Hari ini kami akan membincangkan sebuah topik, tapi sebelum itu kami akan memperkenalkan diri kami. Nama saya Raja Matakimi. Saya Yurishira. Dan saya Muhammad Azikradi. Saya Muhammad Firdaus. Saya Esther Kustela. Saya Muhammad Atif Hakim bin Syarul. Oke, hari ini kami akan membincangkan tentang satu isu rasuah dalam kepemimpinan negara. Betul. Jadi dengan itu, case ini dia famous di Asia Tenggara, yaitu case melibatkan Soeharto. Jadi siapa itu Soeharto nih? Oh, Soeharto. Siapa? Familiar. Kan? Oke, jadi Soeharto nih, dia bekas Presiden Indonesia. Soeharto memerintah selama lebih 30 tahun di bawah era Orde Baru. Apa yang kamu tahu pasal Soeharto? Soeharto merupakan adik kepada Soekarno kan? Iya betul. Adik kepada Perdana Menteri Presiden Indonesia yang pertama. Betul. Siapa yang mau tahu siapa Soeharto nih? Seingat saya dia adalah bekas presiden dan yang memegang jabatan sebagai presiden Indonesia yang kedua. Selain itu apa yang saya tahu lah ya, banyak yang tahu, banyak yang orang-orang nggak tahu tentang case rasuah dia. Ya. Bukannya kira sesuatu ini famous ke di Asia Tenggara? Ya, agak famous dulu lah. Jadi kenapa aku cakap ramai orang nggak tahu? Oke, saya akan baca nih dari source yang saya jumpa di internet. Sepanjang tempo tersebut, Indonesia mengalami pertumbuhan ekonomi yang pesat. Namun di sebalik kejayaan itu terdapat berbagai dakwaan rasuah, kronisme, dan nepotisme yang melibatkan beliau serta ahli keluarganya. Tapi macam mana kan rasuah itu boleh berlaku? Ya. Oke, berdasarkan hasil dapatan kajian saya, kita tahu Soeharto ini yang memerintah di Indonesia selama 30 tahun. Jadi dalam tempo itu beliau mempunyai kuasa yang sangat besar dalam pentadbirannya. Jadi apabila kuasa yang dipegang itu terlalu besar di Indonesia, dia mempunyai risiko penyalahgunaan kuasa yang sangat tinggi di Indo. And then dalam kes Soeharto ini, kita tahu bahwa beliau menggunakan kedudukannya untuk memberi kelebihan kepada ahli keluarga dan kroni-kroni yang terdekat. Sebagai contoh yang saya dapat, anak-anak dia yang 3 orang tuh digelar sebagai raja-raja kecil dalam sektor ekonomi Indonesia sepanjang pemerintahannya, sebab anak-anaknya memonopoli sektor ekonomi seperti perbankan, minyak dan pembinaan lah. Itulah. Dan Keturunan semua yang kuasa negara Indonesia. yes. Terus. Dan itu keluarga kan. Kita belum tahu lagi kroni dia. Kroni dia banyak proyek kerajaan diberikan kepada syarikat yang mempunyai kaitan dengan keluarga beliau. And then contoh dia yayasan yang kononnya untuk kebajikan, tapi realitinya banyak syarikat yang dipaksa menyumbang kepada yayasan tersebut untuk kepentingan ataupun kekayaan keluarga beliau sendiri. Contoh yayasan yang populer adalah Yayasan Darmais dan Yayasan Supersemar. Jadi dalam kes ini kita boleh nampaklah beliau menggunakan kuasa dia untuk mau untung ataupun kepentingan dia sendiri. Dan di sini kita lihatlah beliau tidak tertulisan ataupun accountability dalam pemerintahannya. Jadi itulah. Jadi kita mau tahu hasil rasuah ini apa jadi kepada Indonesia. Kesan dia lah kita mau tahu. Seperti yang kamu jawab tadi, banyak proyek diberikan kepada kroni, adik keluarga yang bukan berdasarkan daripada kecakapan yang mereka tapi daripada darah dan juga pertalian antara Soeharto dengan orang-orang ini. Nah, ini menyebabkan pembaziran dan ketidakcakapan dalam kerja kita. Selain itu, pelaburan asing juga hilang keyakinan terhadap perusahaan sistem.
kepada dan pemerintahan dekat Indonesia pada ketika itu. Yang menyebabkannya menjadi lebih teruk adalah krisis keuangan Asia 1997. Pada ketika itu ekonomi Indonesia semakin rapuh dan juga teruk akibatkan kronisme. Dari pendapat Musyira, apa lagi kesan-kesannya? Pada pendapat saya lah kan, bukan sekadar kronisme yang dia bagi semua sumber dekat kroni-kroni dia, tapi rakyat pun turut terjejas lah dengan dia punya pertamakan ni. Sebabnya perkhidmatan awam terjejas, dana untuk pendidikan, untuk kesihatan semua diseleweng. Jadi bila tak ada dana, semua kualiti perkhidmatan awam ni pun macam merosot lah kan. Jadi Macam sahabat juga lah. Jalan tak jadi. dia Duit rakyat banyak atau di mana? Tak tahu. Jadi kesan dia dekat rakyat agak teruk lah, sebab orang yang kaya akan jadi semakin kaya, Betul. tapi Miskin orang tetap miskin akan jadi lebih miskin. Jadi dia tak adil lah. Tindas lah untuk rakyat. Tertindas lah rakyat. Okey, disebabkan kesan macam ni yang teruk kan, apa yang korang rasa kaedah yang sesuai lah kalau untuk tangani benda ni? Okey, kalau untuk kaedah-kaedah pencegahan rasuah bagi kes seperti Soeharto ini, apa yang pertama kita boleh buat ialah kita menguatkuasakan atau memperkasakan penguatkuasaan undang-undang. Okey. Dengan penguatkuasaan undang-undang ini, orang-orang yang pemimpin-pemimpin tertinggi ini dia boleh ditangkap. Walaupun dia siapapun, tanpa pilih kasih, tanpa melibatkan pemimpin tertinggi. Jadi dia boleh ditangkap dan diberikan hukumannya setimpal. Nanti dia pura-pura sakit kan tak boleh jalan. Macam menteri-menteri di Australia. Tiba-tiba pakai tongkat kan. Tak tahu. Tapi tetap jadi ditangkap kalau dia buat begitu pun. Ya. Dia dibiarkan dulu sehat baru dia ditangkap. Oke. Jadi dia boleh ditangkap dan diberikan hukuman berat seperti penjara, denda, dan hukuman Nanti dia minta penjara duduk rumah dan sebagainya lah. Sebetulnya dikacau kan? Sebagainya lah. Macam kena. Oke, yang kedua apa yang kita boleh buat? Ya, untuk kaedah pencegahan kes rasuah macam ini, yang kedua kita boleh buat pendidikan. Pendidikan ini kita boleh buat daripada orang kecil lagi, dari akar umbi. Dari sekolah lagi kita boleh ajar orang cara-cara untuk mengelak dari perbuatan rasuah ini. Apa-apa perbuatan rasuah yang perlu dielak. Kita perlu pendedahan lah kepada yang Macam yang kita belajar sekarang nih, kita belajar tentang ini tentang rasuah. Tapi lagi bagus kita ajar orang kecil kan? Ya, ada yang kecil. Lagi Jadi kecil. orang boleh tahu, orang buat ini salah kah tidak. Oke. Dan yang ketiga, kebebasan media. Jadi media ini orang tidak boleh dikekang lah kalau membuat berita tentang kes-kes seperti ini. Jadi orang boleh liput benda-benda begini, jadi rakyat tahu apa yang orang buat ini salah tentang penyelewengan kekuasaan. Jadi orang takut untuk buat salah ini. Oke, jadi apa kesimpulan dari cerita kita hari ini? Apa dia Aziz? Aku mau dengar apa yang kau dapat simpulkan. Apa yang kau dengar ni kan? Apa yang kau dapat Ini simpulkan? aku tunggu-tunggu. Ya, seperti yang kita tahu nih, kes ini kes besar, merangkumi bekas Perdana Menteri Indonesia, yaitu orang tertinggi yang tertinggi lah orang cakap yang menguasai ataupun mengatur nih sistem kerajaan di Indonesia. Jadi banyaklah pengajaran dan iktibar yang kita dapat daripada kes rasuah ini, salah satu yang terbesar di Asia Tenggara. Pertama, kuasa mutlak tanpa kawalan dan semak imbang yang kukuh akan membuka ruang kepada penyalahgunaan kuasa yang meluas dan bersistematik. Seperti yang cadangan kaedah apa tadi? Kaedah pencegahan rasuah. Nah, kaedah pencegahan rasuah. Mereka ini perlu penguasaan undang-undang perlu lebih diperketatkan. Jadi setiap penguasa ini perlu dibatasi lah dalam punya kuasa ini kan, supaya orang tidak berkuasa mutlak dan sewenang-wenangnya lah untuk membuat rasuah ini ataupun
suka-suka aja dong angkat siapa menjadi perdana menteri ini dari ahli keluarga mereka tanpa tanpa apa pilihan rakyat, tanpa mendengar suara dari rakyat. Tiba-tiba anaknya jadi wakil presiden sekarang kan. So, kalau presiden ya buat begitu, bayangkanlah dengan rakyat-rakyat yang biasa, cuma ada suatu orang Nasib orang macam mana? Ya. Macam mana orang mau berlaku mobility sosial kan? Kalau presiden pun sudah begitu, apalagi rakyat-rakyat. Betul. Sia-sia orang belajar tinggi-tinggi, contoh macam ambil IR, tak boleh jadi ini. Tetap jadi orang ahli keluarga orang ini tetap terpilih jadi perdana menteri ini, menteri itu, jadi wakil apa semua. Tak adil lah. Tak adil lah maksudnya. Jadi yang kedua, rasuah yang dilakukan oleh pemimpin tertinggi negara bukan sahaja menjejaskan ekonomi, malah menghakis kepercayaan rakyat terhadap institusi kerajaan. Ini pun salah satu yang efek lah, macam ya kita boleh tengok di Indonesia sampai hari ini orang masih banyak sekarang melakukan demo-demo yang orang berhimpun dan menyuarakan suara mereka lah untuk ingin menjatuhkan kerajaan, untuk mengubah presiden. Ini semua salah satu efek lah daripada rasuah ni. Jadi itulah para rakyat hilang kepercayaan dan para pemimpin susah sudah mendapatkan suara daripada rakyat, sokongan daripada rakyat. Apa pandangan kamu kalau begitu? Sebab macam inflation ini pun lebih kurang sama juga kan kalau gitu. Kalau pemimpin kita ada kes-kes begini, kok kita yang bilang saya percaya sama orang pemimpin nih yang ada kes, kok kita mau jatuhkan, mau tukar mereka, kok kita kan bersuara kan. Kurang itulah efek rasuah nih. Guys, jangan berasuah. Dan berasuah. Jangan berasuah. Very dangerous. RM1 ke RM1 ke Betul, semua bermula daripada sen-sen, ribu-ribu, makin naik. Ribu. Bisa berapa? Pas aja duit lah banyak. Ya, banyak benda lagi. Tapi yang contoh paling senang kita boleh dapat di duit lah. Rasuah ni orang sering jawab rasuah ni duit. Sebenarnya banyak lagi. Bukan just duit guys, kereta rasuah. Betul. Ajak minum kopi rasuah. So kita tak boleh nak sembarangan demi kita punya kepentingan diri sendiri. Jangan Selfish. tamak lah guys, sebab dekat dalam dunia ni banyak lagi kita boleh explore. Banyak lagi kita boleh buat Cuma muka suara tu, aku mau tengok dulu muka suara. Boleh. Tunjuk kamera. Nanti kasi edit di sini. Ya. Di sini. Di sini gambar dia. Okay guys, so kesimpulannya hari ini, jangan berasuah, jangan menerima, jangan memberi, and janganlah terjerumus dalam apa-apa sebarang jenayah, sebab rasuah tu benda yang kita masuk dalam badan kita guys. Betul. Benda tu jadi darah daging. Memang benda tu salah, and salah lah. Yalah. Ya bukan sekedar kalau kita buat ni kita sendiri kena. Dia akan turun turun. Yes. Keturunan kita, anak cucu kita semua akan kena dapat efek tu. Kalau kita tak rasa sekarang, mungkin begitu akan kena tempias. Sekarang kita rasa mewah, senang, dengan kuasa kita punya duit semua yang kita punya. Tapi ingat kita ni ada keturunan. Kita makin beranak pinak, membuat keluarga. Jadi efek tu dah habis sama kita sahaja. Kesatria kita kena sama kita, mungkin kena sama keluarga kita. Betul. Itu karma. Karena parah. Jadi guys, stay tune. Kami akan kembali. Okay guys, so kita confirm Raja akan membuat podcast lain lepas ni. So lepas ni dia akan lead lah podcast kita, dan kita akan nantikan apa yang dia akan bagi kita selepas ini. So itu saja dari kami, Grup 1 Kias Section 10. Bye. I just had to let you know you're